semenjak kita buat pemeriksaan kenderaan yang melalui SJR Tol Jalan Duta ni, daripada 23 hari bulan sampai 27 hari bulan, ianya mencatat sebanyak 53,309 buah yang telah melalui SJR Tol Jalan Duta ni. Jadi kita tengok memang tiap-tiap hari makin meningkatlah dia punya jumlah kenderaan. Tetapi yang meningkat ni disebabkan oleh mereka telah habis bercuti dan mereka masuk bekerja di Kuala Lumpur ni. Sebab Kuala Lumpur ni pusat perniagaan dan juga pejabat-pejabat kerajaan yang telah dibuka lah. Dan mereka ni yang kereta datang tu kebanyakan rentas daerah, iaitu di antara Selangor, Kuala Lumpur dan Putrajaya. Dan kita dapati bahawa tiap-tiap kenderaan yang melalui kawasan ini, mereka mematuhi lah PKPB di mana mereka punya surat. Cuma ada satu saja insiden di mana kita ada menahan satu lelaki Cina from Penang di mana dia tidak mempunyai surat kebenaran. Dan kita telah compound dia di lapangan untuk ambil tindakan pada dia di bawah PKPB. So pihak kita memang memantau daripada hari ke hari untuk matikan bahawa tindakan tegas diambil kepada mereka yang merentas negeri, especially interstate, kan? Especially untuk matikan bahawa tindakan sewajarnya dan tegas diambil pada mereka yang benar. Kenderaan lalui ini, kita telah membuat pemeriksaan dan kebanyakan yang melalui tol Jalan Duta ini, mereka yang bekerja essential service di Kuala Lumpur. Kebanyakan. Jadi memang mereka ni menunjukkan surat yang bahawa mereka ni adalah essential service yang perlu mereka pergi ke tempat kerja mereka. So walaupun kita tegaslah dalam perkara ni dan pas untuk matikan bahawa tiada mereka yang terlepas yang merentas negeri, terutamanya melakukan kesalahan di bawah Akta 342 ni.